Alright. Dan seterusnya, kita akan terus pergi kita punya kuliah. Adakah saya boleh teruskan? Boleh, Sir. Boleh, Sir. Baik. Sambil kita menunggu-menunggu rekan yang lain, saya teruskan kita punya ini. Saya tak nak membuang masa kita teruskan kita punya kuliah kita. Alright, baik. Tajuk kita ialah chapter 1, computer system. Di dalam computer system, apa yang perlu kita belajar adalah sistem konsep. Yang ada dalam tajuk pertama iaitu computer system. What is system concept? Dalam Chapter 1 ini ada empat iaitu 1.1 Sistem Konsep, 1.2 Number System and Representation. Uh, <coughs> Poin yang ketiga adalah Information Coding Scheme dan yang keempat 1.4 is Logic Gate and Simple Logic Circuit. The end of the lesson, you must uh, explain the operation involved in processing cycle input, process, output, and storage. You must know the input. Why is it the input, process, output, and storage? I hope you can explain for processing cycle input, process, output, and storage. Adakah anda masih bersama dengan saya? Ya. Yeah. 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 Ada nampak tak saya punya uh, presentation? Tak. Tak. Nampak. Nampak tak? Okey nampak. Nampak. Nampak eh? Okey, kita teruskan. Uh, kita punya, what is computer system? Bila semua bertanya, apakah komputer? Jadi, sebagai pelajar sains komputer, anda kena tahu apa dia komputer. Jadi, komputer is a working computer that include operating system, software and hardware which are necessary to make the computer function. Jadi, di dalam komputer itu, ada dua komponen yang paling penting yaitu operating system, software and hardware. Eh? Itu yang paling penting dalam sistem komputer. Ada operating system, yaitu sama ada anda menggunakan Windows ataupun kalau anda menggunakan Apple, kita ada Mac OS. Kemudian di dalam komputer kita ada software, macam-macam software ataupun application yang kita gunakan di dalam kita punya komputer. Dan last sekali kita ada hardware. Hardware ini ialah perkakasan di dalam komputer. Nanti kita akan masuk satu persatu. Alright, this is a component of computer system, hardware and software. Two component of computer system. Jika nanti ada orang yang bertanya, what is component of system, computers? You must answer the component of computer system is. Hardware and software hanya dua saja komponen komp uh, of computer system. Di dalam hardware kita ada central processing unit, kita ada input device, output device dan device storage. Nanti kita akan apa dia input storage, apa dia output storage, apa dia uh, in uh, storage. Eh? dan di dalam software kita ada sistem software and application software. Nanti kita akan masuk apakah software-software yang terlibat di dalam setiap komputer yang perlu ada di dalam komputer. Baik, this is a central processing unit. Central processing unit mean the mind of computers. Maknanya kalau di dalam manusia central processing unit ini adalah otak. Eh, otak. Kalau manusia ini tak ada otak, maka kita tak boleh nak berfikir. Sama dengan komputer. Uh, Kalau komputer tak ada uh, sistem uh, unit, uh, maka komputer tidak akan membuat semua proses-proses yang akan uh, dilakukan oleh komputer. So, sistem processing unit is the main component of komputer. The processing unit is a uh, the main component of computers. So two component in a uh, processing unit processing unit ataupun CPU ini boleh uh, kita beritahu bahawa ia adalah uh, otak kepada manusia. Jadi two component in uh, CPU is control unit and arithmetic logic unit. What this Control unit, control unit will be control the whole of the comp component in computers. For example, if you turn on your computers, the computers must know what device in their component. For example, kita ada keyboard, kita ada mouse, kita ada uh, monitor. Jadi bila kita on saja computers komputer kena tahu apa jenis uh, perkakasan yang dia ada. Keyboard dia, apakah jenamanya. Mouse kita, apakah jenamanya. Dia akan detect ke seluruh. Itulah control unit. Uh, ia adalah control unit. Malakala, satu lagi ialah arithmetic logic unit. Arithmetic logic unit ini, ia akan uh, control for mathematical uh, or mathematical and arithmetic process. For example, dalam otak kita contoh macam otak kiri ya, macam otak kiri. iaitu untuk matematik, untuk matematik. Kalau control unit ini ialah otak kanan. Dia akan menjaga keseluruhan badan kita, keseimbangan badan kita dikawal oleh otak kanan. Sama juga dengan kompetisi. otak kanan dalam komputer dipanggil control unit. Dia akan mengawal keseluruhan komputer. Okay, next. This is input device. Input device mean device will getting the data. Device will getting the, the data. This is input device. Okay this is input device any hardware component that allow user to enter data and instruction into a computer that mean input data will be getting data from user at any component will allow the the data this is for example input data keyboard uh, scanner reading uh, for example barcode scanner oh QR code scanner uh, and then pointing device pointing device for example mouse touchpad uh, ada lagi bermacam-macam pointing device uh, joystick is for example pointing device apakah pointing device pointing device ini ialah device yang boleh menggerakkan mouse kita yang boleh menggerakkan anak panah tu Ah, itu ialah pointing device. Kalau orang tanya What is a pointing device? Pointing device is any component to move the the cursor. Ah, cursor. Itu ialah pointing device. And then touch screen. Touch screen is input device. Apa sahaja yang boleh memberi data itu dipanggil input device. Baik, boleh faham semua? boleh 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 saya teruskan boleh okay. sekarang kita pergi kepada input device yang lain pen input pen input inilah stylus pen untuk kita membuat grafik grafik tablet pun kita menggunakan input pen video input dalam video input kita boleh gunakan uh, kamera kamera handphone uh, DSLR webcam this is for video voice and audio input voice and audio input ini ialah mikrofon ah uh, yang masalah bagi saya tadi uh, saya nak menginputkan suara saya dalam komputer, ada masalah itu ialah mikrofon itu ialah input device for audio and Number eight is biometric input. Biometric input ini ada macam-macam. Sekarang ni, this is very uh, important for securities uh, data. Uh, biometric input. For example, uh, fingerprint, iris dan macam-macam lagi ada face uh, input dan macam-macam lagi lah. Okey, sekarang kita pergi kepada output device. Output device mean dari komputer kita akan dapat maklumat. Contoh daripada uh, printer. Uh, this is output device. Yang tadi input device kita masukkan data. Sekarang output device ialah kita keluarkan data tersebut. Macam mana kita nak keluarkan data tersebut ataupun macam mana kita nak keluarkan maklumat tersebut? Dia adalah dari output device output device where must produce the end of the uh, information this is output device any hardware component that convey information to people apa sahaja apa sahaja device yang boleh mengeluarkan information itu dipanggil input device contoh display uh, device Monitor. Kita boleh membaca menggunakan monitor. Itu ialah output device. LCD projector. Itu ialah output device. Dalam audio, kita ada headset. Headset ataupun uh, kita mudah bagi kita ialah earphone pun ada speaker dekat situ. Sebenarnya output device dia ialah speaker. Mikrofon itu ialah input device. Ha, jangan Jangan tersilap pula nanti uh, bila ditanya apakah input device. Nanti awak kata headset. No. Input device is microphone. Output device is headset. Headset mean the whole component. Dalam headset itu ada microphone dengan speaker. Yang output device itu ialah speakernya itu. Uh, speaker. And number uh, next device is printer. Printer. Apa sahaja printer sama ada printer yang boleh print uh, maklumat itu dipanggil output device. Apa sahaja printer. Okey. Ada lagi output device. Selain daripada itu, uh, apa sahaja device yang boleh memberi maklumat itu dipanggil output device. Jadi kalau dalam PSPM nanti ditanya, what is output device? Output device is any component will be produce information to people. Itu ialah jawapan bagi output device. Any component will produce information to people. This is output device. So what is a storage? Storage mean you can save your data or information at your device. This is storage. Ada banyak jenis-jenis storage. Storage is can record or retrieve item to and form storage media. This is for future uh, use. Storage ini kegunaan dia adalah for future use. Jadi kita boleh simpan kita punya maklumat ataupun information di dalam kita punya data. Number one, hard drive. Hard drive ialah hard disk atau sekarang sekarang yang terbaru dipanggil SSD solid state drive SSD itu stand for solid state drive itu bagi hard drive uh, number two is portable flash memory storage portable flash memory storage for example is thumb drive yang selalu kita panggil sebagai pen drive atau memory card uh, itu ialah flash drive rest drive memory memory card memory card ada banyak jenis memory card dan satu lagi ialah hard drive atau kita panggil dia sebagai pen drive sebab kenapa kita panggil pen drive sebab ada jenama yang di, yang hard uh, drive itu ialah pen drive jadi kita senang bagi kita mengingat data drive uh, adalah pen drive contoh macam colgate lah apa jenama ubat gigi tolong ambilkan colgate ha, padahal ubat gigi jenama lain. Okay, next. Uh, is so, called... <coughs> saya nak tanya. Uh, sir, sir boleh record ke uh, benda ni? Sebab ya, yeah, hujan tak dengar sangat. Ya, yeah, ya. Yeah. Saya akan berikan nanti selepas uh, remulia, saya akan berikan uh, apa nama? Uh, video yang saya telah record lah. Uh. Okay. Okay. Eh? okay baik sekarang ialah cloud storage. Cloud storage mean uh, awan. Kita simpan di data kita di awang-awang-awangan. Contoh Google Drive, uh, Dropbox, YouTube. Ha, itu contoh-contoh cloud storage. Contoh-contoh ha, cloud storage. Dan number four is optical disk. Optical disk jarang kita dah gunakan, iaitu CD-ROM, CD-ROM, DVD, Blu-ray. Itu ialah optical disk. Kita jarang gunakan lah sekarang. Sebab kita dah banyak storage-storage yang mudah untuk kita capai sekarang. Contoh macam pendrive ataupun dalam cloud storage. Seperti Google Drive. Kita selalu simpan dia dalam Google Drive. Kenapa? Kenapa kita selalu simpan dalam Google Drive? Sebab Google Drive is very easy to access for the data. Jadi dekat mana-mana pun anda pergi, kita boleh kita boleh capai data tersebut. Kalau kita simpan di dalam pendrive, takutnya kita tertinggal pendrive atau pendrive rosak. Nah, itulah masalah-masalah. This is disadvantage for any storage uh, between uh, cloud storage. Okay, now system software. System software is a control or maintain the operation of the computer its device. Nah, This it is system software. okay next this is system software system software uh three type of operating system three type of operating system number one is stand alone stand alone mean dia boleh berdiri dengan sendirinya dia stand alone for example is windows yang kita gunakan sekarang jika anda menggunakan komputer selain dari apple kita boleh gunakan stand alone for example windows and then OS uh, macOS macOS bagi pengguna Apple dan ada lagi free source ataupun open source yang kita boleh gunakan untuk operating system contoh Linux Red Hat Red Hat ah itu ialah contoh-contoh stand alone for pro operating system OS Number 2 is server processing server processing for example Windows server 2019 kenapa 2019 sebab uh, Windows Server dia berhenti pengeluaran untuk server pada tahun 2019 saja kenapa dia tak teruskan kenapa Microsoft tak teruskan kerana Windows yang ada sekarang sudah boleh digunakan untuk server contoh for example bermula dengan Windows 8 sampailah ke sekarang Windows Windows 11 eh, Windows 11 sudah boleh digunakan untuk server. Linux server and then the last uh, OS is embedded. Embedded OS. Embedded OS ni bermaksud apa sahaja OS yang kita beli device tersebut sudah ada di dalam di dalam device tersebut. Contoh kita beli handphone, kita ada uh, OS Android ataupun kalau kita gunakan Apple, kita gunakan iOS Sistem uh, system operating. Itu Apple punya Apple punya operating system. Okay, now application software. Application software is program designed to make user more productive and assist them with personal tasks. Any application you need to task This is application software. Apa saja application yang boleh anda membuat kerja, itu ialah application software. Ha, jadi, di dalam komputer kita, kalau kita ada Windows saja, maka ia tidak mencapai matlamat kita untuk buat kerja. Contoh, kalau kita nak menaip surat, kita perlukan Microsoft Office, iaitu Word untuk menaip kertas. Eh, menaip kertas Menaip tugasan. Menaip surat. Atau kita nak mengira sesuatu uh, bil ataupun apa sahaja kita nak kira kita gunakan spreadsheet. Kalau dalam Windows tak ada, mana Windows itu adalah untuk operating system saja. Contoh macam rumah, rumah kita sediakan rumah kita ada bilik, kita ada uh, bumbung itu ialah operating system. For example house, uh, the base of house is uh, room kan, uh, rumah ada bilik. Tetapi di dalam bilik itu, kita kena sediakan perabot. Ha, dalam rumah itu, di, kena sediakan perabot. Perabot itu ialah umpama application software. Ha, itu ialah contoh application software. This is for example application software. Uh, security software. Uh, maintenance software. Ini adalah application-application untuk dalam komputer. Okay, now. Ini yang akan masuk dalam kita punya uh, PSPM iaitu information processing cycle. Ini yang akan masuk dalam kita punya kita punya PSPM. What is information processing cycle? Information processing cycle is a sequence of operating which work together repeatedly in a cycle. Maknanya... Information Processing Cycle ini ialah satu operation yang sekuen. Maknanya berturutan. Ha, daripada input, pergi kepada proses, pergi kepada output atau storage. Ha, iaitu sistem uh, Processing Cycle ini ialah sekuen. Sequence. sequence Ia sentiasa berurutan. Kita tak boleh mula dengan output storage. Tak boleh. Sebab bagaimana untuk kita keluarkan maklumat jika kita tidak mendapat input dari maklumat tersebut contoh anda nak memberikan uh, arahan supaya anda uh, tidak melakukan apa saja terhadap uh, orang lain tidak melakukan sesuatu perkara anda buat arahan kita tak boleh keluarkan terus print uh, anda kena inputkan dahulu Uh, contoh, dilarang memijak rumput, for example. Jadi, anda kena type dulu. Baru kita boleh print. Uh, kita tak boleh. Jadi, sebab itu ia dipanggil sequent. Uh, Sequence. So, information processing cycle, this is the firstly process is input. Input mean get the data. Get the data. Input mean get the data or read the data. This is input and process this is uh, computer computer will transform data into information dia akan proses daripada data data is raw material raw raw data data mentah bila kita proses data tersebut ia akan menjadi information information is uh, the data will be uh, memberi the mean of of the data uh, memberi maksud Uh, yang bermakna This is information And After process Computer Can come out Output Or storage Sama ada kita nak uh, Mengeluarkan dia di dalam monitor Atau kita nak simpan uh, Jadi Kalau selepas kita proses Kita nak keluarkan dalam monitor Monitor Is output Storage Computer uh, will be send information to people That use verbal format This is for example output storage uh, monitor hmm. ataupun printer. Jadi kita terus keluarkan information tersebut. Atau kita boleh simpan information tersebut for the future use kita untuk kegunaan masa akan datang. Itu ialah kegunaan proses. Kenapa kita tengok uh, anak panah arrow input mesti daripada input pergi kepada proses daripada proses pergi kepada output ia adalah selari atau ia adalah eh uh, sehala eh sehala jangan tersilap melakukan uh, drawing pada information processing cycle dan jangan lupa bentuk bentuk itu amat penting bentuk-bentuk input Bentuk input For example, bentuk input Parallelogram Output The shape is parallelogram You must follow for the the shape uh, Process Rectangle Storage Is cylinder Bentuk-bentuk uh, ini Kena ikut Tak boleh suka-suka buat bentuk Faham eh? Jika nanti Disuruh melukis Maka uh, Kita kena ikut lukisan tersebut dengan betul. Nah, satu lagi storage. Anak panah. Dua hala. Kenapa dua hala? Kerana storage. Uh, akan daripada proses kita boleh simpan. Dan daripada simpanan storage. Kita boleh ambil balik untuk. Kegunaan masa akan datang. This is storage. Okay next. Kita pergi pada checkpoint yang pertama. Kita tengok checkpoint yang pertama. Semua, adakah semua sudah uh, sudah download apa nama, tutorial? Saya telah uh, saya telah berikan tutorial di dalam uh, apa nama uh, telegram, eh di dalam telegram. Jadi ada boleh download tutorial tersebut. Okey, soalan pertama tutorial. Kita tengok soalan pertama tutorial. Soalan pertama tutorial ialah state the component of computers. State the component of computer system. Apakah jawapan anda? CPU. Ah, apakah komponen dalam komputer? Siapa software, boleh jawab? Hardware and software. software. Yes, hardware, hardware. and software. Komponen dalam komputer is hardware and software. And uh, question number two, draw a diagram of information processing cycle. Draw the diagram. Tadi saya telah nyatakan diagram itu bentuk jangan lupa mesti sama inputnya bentuk ialah parallelogram uh, out, uh, proses bentuk dia adalah uh, rectangle output bentuk dia ialah parallelogram and storage bentuk dia adalah silinder dan jangan lupa kita punya arrow arrow kita mesti satu hala bagi input masuk kepada proses proses kepada uh, output dan proses juga kepada uh, storage iaitu dua hala. Baik. Describe the operation involved in processing cycle, kita ada input, proses, output and storage. Apa dia input? Input is get the data. What is a process? Process is manipulate data to give information to people. What is output? Output is produce information. And what is uh, storage? Storage is save the data for the future use. Nah, itu ialah kita punya uh, soalan bagi 2.1. Okay. Jadi kita sudah 8.1 58 Maka Saya akhiri Kita punya tutorial Eh tutorial Kita punya kuliah untuk hari ini Kerana anda ada kelas yang lain Kita akan sambung kuliah kita pada esok Pukul 12 hingga Pukul 1 Baik Jika ada apa soalan Anda boleh Bertanya melalui Google Telegram atau anda boleh terus uh, personal message kepada saya PM saya terus jika anda ada masalah jadi kita jumpa lagi esok kita akan sambung kita punya kuliah pada minggu ini esok hari jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, anda boleh keluar dari meet sekian terima kasih Thank you thank you, thank, you. thank you thank you sir thank you sir thank you sir